page ni. Jangan lupa like, follow sebab ni akaun baru. And sekarang ni kita punya spring into saving akan berakhir 16 hari bulan Mei ni. Ah, kita ada macam-macam produk. Kita ada macam-macam produk. Produk kita ialah butter balm ni, cleansing balm yang paling best. Okay, paling syok dipakai. Ni semua Elisha dah buat main. Kan? Ha ni, kalau korang beli dua cleansing balm ni, ni dia. Ni yang elok sikit lah. Cleansing balm ni bagus untuk remove makeup you all. Kalau korang ada kulit yang kusam, tak tahu kenapa kulit kusam korang. Ha tengok ni dah jadi macam ni. Kerja Elisha ni. Nutup dia dah jadi ke atas, tutup ke atas ni. Ha, kenapa kulit kusam? Pakailah butter balm ni, okay? Ha, pakai butter balm ni ataupun cleansing balm ni. Korang pakai, dia remove makeup korang sangat-sangat mudah. Okay, ni semua dah tak cantik ni sebab Elisha buat main. Ah, dia suka. Sebab dia nampak kalau pakai makeup, pakai benda alas ni, kejap je cantik bersih. Satu, RM80 kalau tak silap Alia. Ha, satu RM80. Sekarang ni dua, RM189 rasanya. Itu RM80. RM190 eh? RM190. Jadi sekarang daripada RM180 turun kepada RM155. Ha ni. Daripada RM190 sekarang ni turun kepada RM255. Jadi kalau korang tak dapatkan memang rugilah. Okay. Dia ada squalene, apa semua. Meadowfoam. Semua ada dekat dalam ni and memang very very effective untuk remove makeup you all. Kita ada 27 color lipstick juga. Lip Mousse pun tengah promosi. Okay. Banyak lagi yang tengah promo. Beli membership RM10 untuk korang enjoy semua diskaun yang ada sekarang ni. Promosi akhir 16 bulan Mei ni. Ada orang tanya kenapa ada kurus sangat sekarang? Nom, minum bilik. Benais tea ni. Dengan orange juice detox. Sekarang tengah promo juga. Harga dia. Dua-dua ni daripada RM164 turun kepada RM140. Dua-dua ni. Minum pagi, minum malam. Jom kita minum. Jom kita minum. That's not that one finish already. This one also. Don't take the oil. Oh, nak tengok Alia minum ni tak? BIT ni Alia suka. Ke Alia nak minum BIA tu? Mana satu nak minum? BIA ke BIT tu? Abang tolong ambilkan cawan yang besar tu. Tinggi tu tak pas, tak sampai dah. Suara sekali. Ha, nak minum BIA ke BIT? BIA lah. BIA pun tengah promosi tau guys. That's how where's the shaker? Ni BIA ni. Sedap guys. I want the ice also. Ice. BIA ni apple cider. Dia turunkan kadar gula. Dia bantu turunkan kadar gula. Selain dia, bila kadar gula kita dah turun, selain dia kita kurus, kan? Kita juga dapat apa? Awet muda guys. Kalau dalam badan kita kurang gula, kita akan nampak awet muda tau. Awet muda Alia ni umur 40 tahun tau. Alia ni umur 40 tahun. Kan? Kalau korang nak nampak muda, korang avoid sugar. Kalau tak nak avoid sugar, boleh ambil sugar. Tapi lepas tu amalkan benda ni. Amalkan benais apple ni. Apple cider vinegar ni. Minuman sunnah ni. Okay? Apple cider vinegar ni minuman sunnah. Alia lagi ambil air sejuk jap. Okay? Sedap sangat. Rasa dia memang marvelous. Tertarik kau memang the bomb. Ha. Masukkan satu ais kat dalam ni. Lepas kita masukkan satu sachet apple cider vinegar. Satu sachet ni bersamaan dengan satu sudu apple cider vinegar yang korang selalu minum masam-masam tu. Tapi yang ni dia tak masam. Dia bau dia pun dah macam zeppel. Rasa dia pun macam air zeppel tapi tak ada gas. Ha, memang sedap. Lepas tu dia bantu turunkan kadar gula. Okay. Dengan satu sachet je korang boleh tengok kadar gula korang turun. Gula dalam darah tu turun. Dengan satu sachet. Okay. Satu sachet. Korang bayangkanlah. Sekejap ambil straw sekejap korang. Dengan satu sachet, gula turun. Satu sachet je, gula turun. Tak ada gula, tak ada kolagen ni. Boleh ambil ni. Ada jual dekat farmasi juga. Okay, tengok Alia nak letak ais pula. Apple cider. Nak turunkan kolesterol? Boleh ambil ni juga. Cuka apple ni. Selalu kau minum satu sudu cuka apple dia tiap hari kan untuk turunkan kadar kolesterol, gula ke apa nama tu?
gout ke kan, high blood pressure ke, ni dia. Selain daripada makan ubat doktor, minum apple cider vinegar. Yang ni tak masam tau. Dia masam lah apple cider vinegar tu, tapi tak seteruk masam apple cider yang biasa tu lah. Ha, minum macam ni je. Nampak tak? Bau dia bau apple cider, bau ais apple. Sedap. Kalau nak tahu macam mana gula korang dalam badan turun, korang minum ni, okay, setengah jam atau satu jam sebelum korang makan. Lepas tu satu jam lepas makan, korang check sugar korang balik. Okay, sebelum makan, sebelum minum ni korang check sugar. Lepas makan korang check sugar juga. Korang nampak sugar korang tu tak spike naik gila-gila, tak ada. Okay, satu sachet ni macam satu sudu apple cider vinegar yang dia bantu untuk turunkan kadar gula dan kadar kolesterol. Okay, selain daripada tu dia turunkan berat badan anda. Jangan lupa dapatkan kat Daily Agent ataupun dekat website kita avenys.com. Sekarang tengah ada promo, beli 2 Bernice Apple dan 2 OJD pun ada promo. Saya tak ingat harga dia berapa, tapi tengah ada promo. Habis promo RM16,000 bulan ni. So kalau korang beli sekarang, kan, dapat RM350 ke atas, korang dapat free pouch Avenys. Tak tahu mana kat sini. Korang kata, memang ACV ke dalam tu? Ya, memang ACV. Memang apple cider vinegar. Nampak ni? Kat warna hijau ni. Satu sachet ni bersamaan dengan satu sudu ACV. Ha, tapi mudah untuk korang bawa ke mana-mana lah, sebab kalau ACV biasa di dalam botol kaca. Betul? Dalam botol kaca. Yang ni korang bawa satu sachet, satu sachet, satu sachet. Lepas tu rasa dia tak semasam ACV biasa. Dia bercampur dengan green tea. So dia ada antioksidan yang sangat bagus bila kita dah berusia ni. Sangat-sangat bagus eh. Farmasi mana yang ada? Kita ada dekat Aeon Wellness Pharmacy. Di Lead Agent Retail Store kita semua ada. Dekat website avenys.com pun ada. Berapa kotak kena consume untuk dapat result? Kalau korang ada test sugar tu, kan? Blood test sugar tu, sugar blood test tu, korang test hari ni korang tak minum ACV. Hari ni korang tak minum ACV. Korang makan. Lepas tu lepas makan, lepas satu jam makan, korang test. Gula korang mencanak naik kan? Mencanak naik kan? Tapi besok tu korang beli ni, korang beli burn ice apple ni, is apple cider vinegar, korang beli apple cider vinegar, korang minum setengah jam sebelum makan, korang ambil test gula korang. Lepas tu baru minum air ni. Lepas tu satu jam lepas makan, korang check balik darah korang. Dia takkan setinggi, gula tu takkan setinggi hari yang korang tak minum ACV ni. Macam tu tau. Satu sachet je dah nampak. Jadi untuk apa lagi anda tunggu? Bila kita nak turunkan berat badan ni, kita nak nampak awet muda. Pernah nampak tak orang turun berat badan nampak lesu, nampak tua, nampak haggard, nampak letih, nampak sakit? Tapi kita nak turunkan berat badan secara secara selamat, secara healthy. Ini ACV ni minuman sunnah kan. Jadi korang turunkan kadar gula, dia menyihatkan badan, dia menurunkan berat badan, dia bagi badan kita sihat. Semua benda lah all untuk in one. Untuk gastrik boleh ke? Untuk gastrik pun bagus. Ada-ada gastrik, ada-ada reflux. Memang bagus. Yo, ni sedap pun kan. Agent dekat Brunei pun ada. Ada, kita ada dekat Huaho Manggis Small Brunei pun ada. Korang takkan rasa ACV sesedap ni. So kotak berapa ringgit? Saya ingat. Berapa lah harga? Cuba tengok kat website. Lepas tu kalau korang beli RM350 ke atas, korang akan dapat ni. Pouch ni for free tau. Makeup pouch Avenys ni for free. Nampak tu boleh letak makeup-makeup, barang makeup Avenys apa semua kan. Barang makeup, barang skincare Avenys semua boleh letak. Boleh dapat ni for free tau. Okay, ni pun dah limited. Lepas tu kalau korang spend RM800 ke atas, sekarang ni sampai 16 bulan korang dapat bag ni for free. Bag ni pun dah ada yang habis. Tak semua tempat ada, tak semua dealer ada bag ni. Kita dah ada beg baru, tapi beg baru tu pun tak banyak. Very limited. So kita kena stopkan kita punya sales ni, sebab barang pun dah tak banyak. Sekarang korang kata korang beli ni tak ada stock pula. So kita kena stopkan barang promo ni pada 16 bulan Mei. Kalau tak, promo ni akan sampai 31 Mei. Tapi sebab kita punya pouch ni pun dah habis dan habis, dah tak banyak. And kita punya ni pun dah nak habis. So kita tak boleh carry on sampai 31 Mei. Yang mana bagus untuk membuang ni? Yang membuang yang ini guys. Ini memang terbaik untuk membuang guys.
Okay. Kita kalau kalau perisa kopi ada ke? Kita ada perisa kopi burn hot latte. Yang ini dah lama tak minum kan? Korang mesti suka ni. Yang ini korang tambah satu sudu kopi lagi pun sedap sungguh minum dengan susu. Kita tak nak kopi, kita ada coklat. Coklat ni pun sedap. Yang ini kan famous kan sampai sold out kan? Lepas tu kalau kita korang kata, ala grape minum air oren ni saya tak suka. Saya tak suka oren. Kita ada grape juice detox juga. Ni rasa pantat oren, mirinda oren semua kan. Sama lah tapi rasa grape. Rasa grape. Tak ada gula, tak ada kolagen, ada pengesan halal tu. Ada perjakin, produk-produk detox kita ni semua. Ni ok ni. Sedap sungguh ni. Ada orang kata kalau sakit lutut, makan apa pun. Sedap. Kalau sakit lutut boleh ambil vitamin Shaglo ni. Kita tak claim tapi kita... Yes. Tapi ini adalah testimoni daripada pengguna-pengguna Avenue sendiri. Korang boleh check kat dalam live ni siapa acik-acik yang ada ambil benda ni. Tolong bagi tahu. Tolong bagi tahu. Tolong bagi tahu Alia siapa acik-acik yang ada produk ni. Yang dah makan, yang dah consume, yang nampak kesan. Tolong bagi tahu. ACV tu boleh consume everyday ke? Boleh consume everyday. ACV ni kalau korang consume everyday is sangat-sangat bagus untuk kesihatan. Okay, kesihatan. Di samping kita makan ubat doktor kan untuk kencing manis ke, untuk high blood pressure ke, untuk kolesterol. Yang ini adalah supplement juga yang untuk membantu boost lagi lah. Macam mana okay? Nak beli? Korang boleh pergi dekat dealer agent kita ataupun dekat website kita avenysavenues.com atau retail store Avenues yang berdekatan dengan anda. Avenues ada 15 retail store. Jadi pergilah dekat mana-mana yang anda suka. And boleh beli member dekat situ. And boleh dapat discount. And boleh beli barang dapat retail, apa ni, dapat pouch ni percuma dekat dealer agent pun, dekat website kita pun. Okay, okay ni pun boleh dapat percuma. Ni ada zip tau. Ada zip sekali ni. Yang ni dah tak banyak dah ni. Tak banyak dah. Sebab tu kita kena endkan kita punya promo ni pada 16-17 Mei. Lagi berapa hari je. Promo kita tinggal berapa hari sahaja lagi. Okay, tote bag ni korang akan dapat for free. Kalau korang buat purchase sekarang dekat website kita avenues.com atau di dealer agent atau retail store. Baby buat apa baby? Apa benda tu baby? I don't know. What do you mean you don't know baby? You just making a mess, huh? No. Kau tengok tu. Pick it up now. Suka buat mama marah. Ni apple cider ni rasa nak buat lagi je. Sedap dia. Sedap sungguh apple cider ni. Rasa nak buat lagi. Rasa nak minum lagi. Tau. Rasa nak minum lagi. Sedap je. Can I have one? Big Boss nak je kita buat lagi satu. Memang sedap. Memang bagus untuk kesihatan. Kan? Kesihatan bagus. Kurus pun bagus. Tak tahu nak cakap kebaikan dia macam ni. Ya sayang. Ya. You look like this, let me show you. Oh, I look so pretty. Papa, I want to take a photo of you. Okay, come take a photo of me. Oh, cool. Dah habis dah nampak. Kita memang consume. Kalau korang tengok pantry ada kat belakang tu, banyak barang yang berisi. Kita orang consume kat